Ada anak tani lebongnya aku baca lain. Nah, tambah sikit. Dia tidak usah cakap banyak ah, Muhammad selipar ni mukawi ke raja, suruh raja akak lipar ni. Tinggi daripada kepala. Kata ke budak tu, hei syaitan jin yang jahat yang duduk dalam tubuh budak, keluar daripada tubuh budak ini. Kalau tidak, aku pukul dengan selipar Ahmad bin Hanbal. Kata gitu. Oh, tu pun tulis. Takut tak ingat eh. Abang Mak pun tulis. Nak kampung raja ni. Lapa dia ni, buat sungguh lah. Mana? Diri selipar. Nampak? Debar gitu yang Allah lipai. Dia dah laksana tugas eh. Dua kali pergi dah hari kau. Nak? Lah, pendek cerita lah. Pendek cerita, potong sikit. Jadi raja pun buat akad lipar dari tinggi. Kata gitu. Bila kata lagu tu, maka keluar serta-merta seekor jin. Orang tengok lah ke? Warna hitam daripada tubuh. Tubik ke belakang. Macam ni orang berobat tu umur jenis bandar berobat jin. Kalau musik ketang kali lah umur. Yang mari tengok, jin. Tubik ke atas belakang. Faham? Lepoh tubik. 2-3 ekor. Tubik sungguh. Nampak? Dan jin tu bila keluar daripada tubuh budak tu, budak tu sembuh serta-merta. Dan jin tu kata mujur dia mu kata keluar pada tubuh budak ni. Kalau mu kata keluar daripada bumi Arab, nescaya kami akan keluar selama-lamanya. Nampak? Hebat, selipar je. Selipar takut dah. Kita muka kita. Tak sah jin, cicak dah aku. Kita duduk perik, berok cicak. Berok, cicak tengok dia nak berok. Cak ayam, perik berok. Dah muka jahat dah kita. Muka poreng. Nah, ni selipar jin takut. Selipar dia jin takut. Pasal apa? Pasal Imam Ahmad hanya takut kepada Allah. Maka segala makhluk takut ke dia. Pasal dia takut Tuhan. Macam Sayyidina Umar lah. Jin yang tepat Sayyidina Umar lalu, lorong tu dah lalu. Sayyidina Umar tak ada, tapi bekas Sayyidina Umar lalu ada aura dia. Jin tahu apa dah lalu kat ni. Bau Sayyidina Umar. Pasal apa? Pasal Sayyidina Umar takut Tuhan. Nak? Kita takut Tuhan. Takut benda. Kita tak takut Tuhan. Lain takut lah ke. Takut ABJ, takut trafik, takut otak apu, takut alibiti, takut dodang susu anak. Banyak ah. Takut atu malam-malam lalu ke kubur. Takut JKK. Nampak tak? Takut. Kata, dia takut tu. Untuk guru silap lah. Dongong megang tu. 13 pasal gayung muka. Mana takut orang lain? Betul dah, dia tak takut orang lain. Tapi dia sahih, takut bini dia. Faham? Gayung-gayung pasal luar. Pasal rumah. Ni, ini apa ni? Gayung. Faham? Neting kat atas wujud pisang. Keteng. Oh, pandai dekor. Nampak? Golok duduk tangan. Kadang-kadang boleh musing. Di rumah, mak kata, mari sini. Mari. Rana mak weh. Di rumah. Tok guru gayung. Akal lipat tak kena. Rupa-rupanya ada makna yang tersirat. Setinggi-tinggi raja, tinggi lagi selipar yang ada tai ayam. Hak milik Ahmad hamba. Tinggi pada atas kepala raja ni. Faham? Mana tak ada benda yang tinggi. Yang tinggi Allah tak ada. Orang duk kata hebat-hebat-hebat. Selipar Imam Ahmad duk atas kepala raja ni. Dia rasa akal lipat tinggi di kepala. Nampak tak? Kita reti apa ni? Tak tahu apa kita ni. Set makan melu ni. Saya akan cacing. Itu jin boleh masuk dah. Orang kata Tuhan masuk dalam tubuh Nabi. Nabi meresak gitu gini. Semua tu kacau wala belaka. Jangan ikut. Jadi rosak akidah kita. Faham? Nak pandai biar pandai tak apa. Nak jadi ulama jadilah. Ulama besar mana pun jadilah. Jangan jadi pandai hok pelik pada orang lain. Ilmu hok salah pada orang lain. Nak lebih. Faham? Batu ilmu ni biar ikhlas. Kita belajar ilmu nak keluar daripada gelak jahil. Bukan awak cakap membu. Bukan awak orang jadi hebat kita dah. Jadi mengarut ngabang kali. Dah masuk neraka. Dengan sebab ilmu salah. Dia panggil ilmu ghairun nafi'.
Kan kita berdoa, Allahumma na'udzubika min ilmin la yanfa'u. Ya Allah, ya Tuhan aku minta berlindung daripada ilmu yang tak beri guna kepada aku. Tu duk ngaji-ngaji atau wakaf malam-malam. Ilmu dulu tua sehari dulu pada Tuhan. Ilmu nukil. Ilmu hakikat semayang tak payah kau sujud pakai niat. Martabak tinggi. Itu sekiranya tu ilmu tak ada beri manfaat. Faham? Wak cakap saja je membu. Nah, time mak ayah mati panggil tu imam sejik kau. Faham? Time anak mati tak reti nak uruh kau. Oh ilmu jangan ah cakap. Nah. Ha. Tidak pergi dengar tak sejik. Sejik lah rendah. Itu mai zahir. Set kita set hakikat tinggi. Hakikat kepala otak mu hakikat. Faham? Time mak mu mampu kerah lagi, mu panggil dia uruh. Panggil tu imam. Mana ilmu mu tak ada manfaat. Tak reti nak buat. Ilmu mu tak ada guna. Dah sia-sia nak belajar. Sia-sia kan? Ilmu kita biar beri manfaat. Dengan kita pergi ngaji, kita dengar ada kematian kita boleh buat. Ada kematian kita boleh semayang. Nampak? Ada kematian kita boleh uruh mayat. Orang nak tupang tanya, kita boleh jawab. Orang nak tupang belajar Quran, kita boleh tolong tegur. Itu ilmu beri manfaat. Ini ilmu tinggi saja. Ada orang sejik panggil ngajar? Tak ada. Bakal syok sendiri. Nampak? Mayang tak, apa tak, puasa tak. Cakap hak alam malaku. Cakap hak tuk kenali. Cakap hak makrifat, tarikat, syariat, hakikat. Semayangnya tidak. Ini semua nukil belaka. Ilmu sesat, masuk neraka belaka. Kalau tanang kubur Islam, ulama kata kena gali dengan mayat dia buang, we makan ke anjing. Pasal ilmu ini, siapa pegang jadi murtad. Faham? Tak usah kata hidup, mampu orang pergi. Nah, Imam Ghazali kata orang pegang ilmu gini, hak pelik-pelik, hak ngaruk-ngaruk gini, jumpa malam-malam katok, mayat buang di dalam belukar. Oh, hebat Imam Ghazali. Nampak? Pasal merbahaya. Dah semayang tak haji? Kita tu dah tak haji tengok semayang pun. Eh, mu matabak rendah. Kami matabak tinggi. Nampak? Mu siapa matabak kami? Lagi tak payah pakai niat. Nampak? Siapa pegang semayang niat, mampu keras, siapa pergi nawak, haram. Tak boleh nawak. Faham? Sakit tak boleh ziarah. Ni tahlil gepa rumah. Sekarang pegang je orang semayang niat. Jadi kapir dah, murtad. Keluar daripada agama Islam. Quran yang ada ni, yang sebenar ni bukan Quran dia tu. Quran sebenar atas langit. Kapir laknat. Kita rasa dia hebat. Orang yang telah kapir laknat jadi murtad gini, ratik dah mati. Dah apa dah 47 malam? Nah, ratik apa dah? Mampu kerah. Dia ratik ni mak rempik mati, jongek mutur. Dia orang Islam lagi tapi derhaka kepada Allah, tinggal semayang. Dia tinggal semayang bukan dia kata tak wajib, dia malas. Malam ni nak teh-teh blok baru. Faham? Jadi dia masih Islam cuma derhaka kepada Allah. Kalau mati orang ratik, mati orang baca talqin. Tapi pegang ajaran salah gini, jadi kafir. Tak wajib semayang, tak wajib puasa. Faham? Tak wajib tutup aurat. Habis tak wajib belaka, jadi kafir selalu. Tak boleh tanam kebun Islam, mayat diberi makan kepada anjing liar. Buka kita tau. Nyak kita reka. Nampak? Atulah kabar. Ni tak. Ajaran tak semayang pegang. Ratik juga. Tok Imam pagi ni. Apa gitu Tok Imam? Kalau itu je geruk ngesebeh. Kalau Tok Imam pula serat lah. Tok Imam dungung. Dan setengah daripada ajaran sesat itu berkata Tuhan kita itu yang amat putih. Ada juga ngaruk ni. Tuhan kita sebenar putih tak? Putih lepu. Ha tu ngaruk pula ke. Kalau putih tu bedok pada bukan putih ha. Asak rokok. Atau kuning. Ha Tuhan kuning. Ada pula Tuhan kuning. Kuning tak cah. Warnanya. Atau bercahaya yang amat terang. Bercahaya yang amat terang tu api candak. Bukan Tuhan. Terus menerus datang ia Tuhan pada waktu orang sakaratul maut di atas dahinya. Ha. Tu dia kata masa orang nak mati, nampak warna macam asap putih bercahaya, duduk kat dahi orang nak mati. Tu Tuhan. Hak bodoh cai sikit. Oh, tu Tuhan. Set bodoh. Kaki hak dak apa nak semayang dah malas. Boleh tok guru kata dak wajib semayang. Ha, dah molek. Nampak temu guru orang panggil. Temu guru. Nak. Ha. Kita ni memang malas semayang.
Yang kita semayang ni pasal wajib. Kalau tak wajib kita semayang tak garik ni. Semayang tak? Tak dah lah. Nampak pasal wajib ni jadi kita tebang-tebang juga. Ada juga imam sikit. Nak? Ha. Yang kita tinggal benda maksiat tu sebab Tuhan marah. Kalau Tuhan tak marah, tak salah halal. Nak? Memang kita buat. Dalam haram kita buat tu. Tu kalau maknanya buat maksiat tu. Duk kepik dengan orang petina malam-malam. Bawa orang puan, wagi kat gelap, belakang patah nu seberang pitasang kat tak ada orang dalam gua. Nak? Ha. Dalam hadis kata, tak haram. Quran kata, tak apa eh. Kita buat tau. Buat lah. Tuan imam tiga tak belakang. Faham tak? Awek, depan janda dua orang. Faham tak? Hebat tuan imam, hebat lalu dia. Nah, sebab apa tak buat? Pasal haram. Nak? Ha. Jadi buanglah pegangan-pegangan salah. Banyak lagi hak salah. Nak tahu dak salah dak salah? Ni kopah dia. Al-Quran dengan hadis. Dak rugi kita mari ngadap orang dengar perkara betul, dak rugi. Nampak? Ha. Tak usah duduk berebut tinggi ah. Tinggi nak gimana? Nak hebat-hebat-hebat cakap tinggi dak pah mana? Takut pah lah neraka lagi. Neh? Ha. Duk nak kelebih-lebih lah mana lebih? Orang nak Tuhan sayang. Nak? Demikianlah itikad oleh setengah daripada orang awam, maka iaitu jadi kafir ia orang awam. Dan setengah dari yang berkata ia Tuhan kita ambil faedah, wallahu'alam. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulumihi fid daraini amin ya rabbal alamin. Muka surat apa? Empat belah. Kat mana ya? Tujuh. Tiga. Hadis. Kata pengarang rahimahullahu ta'ala. Dan sabda Nabi SAW. La yadkhulul jannata lahmun nabata min haram. Tiada masuk dalam syurga daging yang tumbuh daripada makanan yang haram. Dan sabda Nabi SAW. Kulul lahmin nabata min suhtin. Fannaru awlabih. Artinya daging-daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka api neraka itu terlebih utama dengan dia dengan daging, iaitu tubuh badan. Kita sambung lagi tentang menjaga perut. Allah jadikan kita perut ada banyak faedah. Di antara faedah kita ada perut, dengan pada perut inilah dapat mencerna makanan. Dia proses makanan, hak ni jadi darah, hak ni jadi daging, hak ni jadi lemak, hak ni jadi dapah, hak ni jadi najis. Nampak? Ha. Allah pisah dalam perut kita. Bila sakit perut, maka habis badan kita tak sedap belaka. Nampak? Tak jadi kerja buat belaka. Nak? Haa.